Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله berkatilah umur kami ya Allah berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah rezeki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rezeki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami yang tengah terkena musibah. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami yang tengah diuji dengan kebanjiran. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami yang tengah kesusahan. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, petang ini adalah perjumpaan kita yang ke-19 dalam ayat dan hikmah dari surah Al-Furqan. Dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, insyaAllah kita akan bahas ayat 72 sehingga ayat yang ke-74, nota tafsir Ibnu Katsir atau nota ringkasan tafsir Ibnu Katsir telah pun saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Boleh tuan-tuan dan puan-puan gunakan nota itu sebagai rujukan di dalam majlis ilmu kita. Surah Al-Furqan masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah yang diturunkan di Mekah. Kita boleh jumpai surah ini pada susunan yang ke-25. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah mengambil peringatan dari Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan sebagai Al-Furqan, sebagai pembeza antara keingkaran dan keimanan, antara kederhakaan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang akan kita baca adalah ayat yang ke-72 sehingga ayat yang ke-74. Kita baca ayat yang pertama dan kita tengok terjemahan ringkas dari ayat ini. Dan perlu tuan-tuan dan puan-puan ketahui bahawa terjemahan yang ada ini adalah terjemahan dari Abdullah Basamih, di mana di dalam terjemahan tersebut sudah ditambahkan dengan tafsiran. Maknanya terjemahan Al-Quran yang ada pada kita adalah terjemahan yang telah ditambahkan padanya banyak tafsiran, banyak tambahan perkataan untuk membantu kita memahami ayat tersebut. Sehingga ketika penterjemah menterjemahkan satu ayat Al-Quran, dia akan ambil salah satu dari tafsiran yang ada untuk dia memberikan kepada kita kemudahan untuk memahami ayat tertentu. Yang apabila kita membuka kitab-kitab tafsir yang besar, seperti tafsir Al-Imam Ibnu Katsir, kita akan jumpai bahawa pada satu ayat terkadang terdapat lebih dari satu tafsiran. Sehingga apa yang terkadang dipilih oleh penterjemah berbeza dengan apa yang dipilih oleh Al-Imam Ibnu Katsir sebagai pandangan yang lebih tepat untuk memahami satu ayat Al-Quran. Kita akan jumpai sebagai contohnya ayat yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Dan seperti biasa tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, majlis ilmu ini adalah majlis yang terbuka kepada apa-apa soalan, apa-apa perkara yang berkaitan dengan apa yang tuan-tuan dan puan-puan mahu tanyakan, khususnya berkaitan dengan ayat-ayat
tajuk-tajuk perkara-perkara yang tengah kita pelajari. Jika ada kemusykilan, tuan-tuan dan puan-puan, boleh terus membuka mikrofon dan bertanya, atau soalan juga boleh ditulis di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, jika berkaitan dengan apa yang kita bahas, apa yang kita pelajari. InsyaAllah kita akan jawab soalan tersebut, dan juga insyaAllah di akhir pertemuan nanti saya akan ambil kesempatan untuk menjawab beberapa soalan yang telah masuk kepada saya di dalam grup Q&A yang beberapa hari lepas saya tidak sempat untuk menjawab soalan-soalan tersebut. InsyaAllah dalam akhir kelas nanti kita akan cuba untuk menjawab soalan-soalan yang telah pun masuk kepada saya melalui grup Q&A. Saya akan bacakan nanti soalan itu. Kita masuk kepada ayat yang pertama, dan tadi kita dah sebutkan penterjemah akan menterjemahkan ayat ini mengikut kepada tafsiran makna yang dinilai oleh penterjemah, iaitu Abdullah Basami, sebagai makna yang paling tepat. Tapi kita akan lihat nanti Imam Ibn Katsir sebutkan bahawa dalam perkara ini terdapat banyak tafsiran, terdapat banyak makna lebih luas dari setakat terjemahan yang kita baca ini. Pada ayat yang pertama, yaitu ayat yang ke-72, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina la yashhaduna az-zura wa idza marru bil-lagwi marru kirama. Dan mereka yang diridhai Allah itu ialah orang-orang yang tidak menghadiri tempat-tempat melakukan perkara-perkara yang dilarang. Dan apabila mereka bertembung dengan sesuatu yang sia-sia, mereka melaluinya dengan cara membersihkan diri daripadanya. Terjemahan ini sudah terkandung di dalamnya tafsiran dan makna yang memperincikan kepada kita sebahagian dari kandungan yang ada di dalam ayat ini. Kita tengok apa yang disampaikan oleh Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala. Sebelum kita masuk kepada perincian apa yang disebutkan oleh Imam Ibn Katsir, kita akan terjemahkan ayat ini kepada makna asal sebelum ada tambahan tafsiran seperti yang ada di dalam terjemahan Abdullah Basami ini. Dan ini juga merupakan sifat hamba-hamba Ar-Rahman, sifat ibadur Rahman yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di bahagian akhir surah Al-Furqan ini, bahawa mereka adalah orang-orang yang walladzina la yashhaduna az-zur. Perkataan walladzina bermaksud dan yang, ataupun dan mereka adalah orang-orang yang la yashhadun, tidak menyaksikan, az-zur, kedustaan. Makna asal dari perkataan az-zur dalam ayat ini adalah kedustaan atau penipuan, di mana dalam terjemahan yang tadi ditulis oleh Abdullah Basami, perlu tuan-tuan dan puan-puan ingat kembali bahawa terjemahan teks Al-Quran saya ambil dari terjemahan kepada bahasa Melayu yang ditulis oleh Abdullah Basami, sedangkan yang saya terjemahkan adalah teks tafsir ringkasan tafsir Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala. Sehingga di dalam kandungan tafsir tersebut, terjemahan ayat Al-Qurannya berbeza dengan terjemahan yang tadi saya dah kongsikan. Di sini walladzina la yashhaduna az-zur saya terjemahkan dengan makna asal dari perkataan itu, di mana perkataan wa bermaksud dan, alladzina bermaksud orang-orang yang atau mereka yang, la yashhadun bermaksud tidak menyaksikan, az-zur bermaksud kedustaan atau penipuan. Inilah makna asal yang kemudian Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala kongsikan kepada kita banyak riwayat dari ulama-ulama tabi'in, dari ulama-ulama generasi awal dahulu, murid-murid kepada para sahabat Nabi SAW, apa makna yang terkandung di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, apa maksud dari ungkapan la yashhaduna zur, mereka tidak menyaksikan kedustaan, mereka tidak menyaksikan penipuan.
Imam Ibnu Katsir sebutkan kepada kita, kongsikan kepada kita banyak pandangan yang memperincikan kepada kita tafsiran dari la yashhaduna zur. Mereka tidak menyaksikan kedustaan. Tafsiran yang pertama yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir adalah ada sebahagian ulama yang berkata bahawa maksud dari ungkapan tersebut, maksud dari firman Allah Subhanahu wa taala tadi adalah syirik dan penyembahan berhala. Artinya, la yashhaduna zur, mereka tidak menyaksikan perbuatan syirik. Mereka tidak menyaksikan penyembahan berhala. Ini kerana di dalam agama kita memiliki prinsip lakum dinukum waliyadin. Bagi kamu agama kamu, bagiku agamaku. Dalam agama kita, ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala patut kita saksikan. Maka kerana itulah kita hadir dalam solat berjamaah, menyaksikan orang-orang yang beriman menghambakan diri mereka kepada Allah, menyaksikan orang-orang Islam sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang baik, itu amalan kita, orang-orang yang beriman. Sedangkan orang-orang musyrik, mereka sujud kepada sesuatu yang salah. Mereka sujud kepada sesuatu yang tipu, sesuatu yang dusta. Jika kita duduk dan menyaksikan, tengok, menonton dengan seronok keadaan orang-orang yang menyembah patung, orang-orang yang menyembah berhala, orang-orang yang menyembah Tuhan-Tuhan yang tipu, Tuhan-Tuhan yang dusta, Tuhan-Tuhan yang palsu, maka ini makna pertama dari yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir bahawa maksud dari la yashhaduna zur. Hamba-hamba Allah Ar-Rahman, ibadur Rahman, mereka tidak menyaksikan perbuatan syirik. Mereka tidak seronok dengan orang menghambakan diri kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Tidak seronok dengan melihat, menonton orang yang sujud kepada patung, orang yang sujud kepada berhala, orang yang menyembah kepada Tuhan-Tuhan yang palsu. Kita berpindah kepada makna yang kedua yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, walladzina la yashhaduna zur. Mereka orang-orang yang tidak menyaksikan penipuan, kebohongan, kedustaan. Maknanya adalah ada juga yang mengatakan bahawa maksudnya adalah kedustaan, kefasikan, perkara yang sia-sia dan perkara-perkara yang batil. Maknanya kita tidak seronok dengan kedustaan. Jika ada orang tengah menipu, kita tak suka mendengarnya. Bukan suka tengok orang yang menipu. Kita tidak suka kefasikan. Orang buat dusta, bukan kita menontonnya. Dan ini perkara yang ada pada sebahagian orang yang suka sangat tengok orang melakukan perbuatan yang salah. Jika ada orang bergaduh, seronok nak tengok, seronok nak tangkap gambar, seronok nak ambil video. Kenapa? Macam teruja, seronok tengok orang bergaduh, tengok orang melakukan perkara yang sia-sia, perkara yang batil. Jika kita memiliki sifat seperti itu, maka jauh diri kita dari sifat ibadur Rahman. Ibadur Rahman tak suka tengok benda-benda seperti itu. Orang melakukan dosa, tak seronok hati kita tengok orang melakukan dosa. Orang melakukan maksiat, tidak seronok hati kita untuk tengok dan menyaksikan orang melakukan kederhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini makna kedua yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Makna yang ketiga diriwayatkan daripada Muhammad bin Al-Hanafiyah. Muhammad bin Al-Hanafiyah adalah seorang tokoh ulama tabi'in, anak kepada Ali bin Abi Talib radhiyallahu an. Kenapa jika dia anak Ali bin Abi Talib tidak disebut Muhammad bin Ali? Betul, dia adalah Muhammad bin Ali. Muhammad bin Ali bin Abi Talib. Tapi gelaran bin kepada Ali bin Abi Talib sudah diguna pakai untuk cucu-cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Hasan ibni Ali, cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Husain ibni Ali bin Abi Talib, cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana selepas anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fatimah meninggal dunia, Ali bin Abi Talib radhiyallahu an berkahwin dengan perempuan yang lain.
Salah satunya adalah perempuan yang berasal dari keluarga ataupun kabilah Banu Hanifah. Sehingga istri kepada Ali bin Abi Thalib digelar sebagai Al-Hanafiyah. Maka anak kepada Ali bin Abi Thalib yang bukan dari istri pertama, yang bukan dari anak Rasulullah SAW akan digelar, akan dipanggil dengan panggilan Fulan bin Al-Hanafiyah. Tidak dibinkan kepada Ali bin Abi Thalib. Meskipun anak kandung kepada Ali bin Abi Thalib. Kenapa tuan-tuan dan puan-puan? Sebab gelar tersebut, gelaran bin Ali, sudah digunakan oleh cucu Rasulullah SAW. Orang takut pada ketika itu nak gunakan sesuatu gelaran, satu panggilan yang digunakan pada keluarga Rasulullah SAW. Maka Muhammad bin Al-Hanafiyah adalah anak kepada Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, daripada istrinya selepas anak Rasulullah SAW, yaitu Fatimah binti Muhammad radhiyallahu anha meninggal dunia. Muhammad bin Al-Hanafiyah berkata, ia adalah hiburan dan nyanyian. Maknanya tidak hadir dalam majlis-majlis, konsert-konsert hiburan dan nyanyian. Itu sifat hamba-hamba Allah yang disebutkan di dalam akhir surah Al-Furqan ini, mengikut kepada apa yang diriwayatkan daripada anak kepada Ali bin Abi Thalib, yaitu Muhammad bin Al-Hanafiyah rahimahullahu rahmatan wasi'ah. Makna yang keempat diriwayatkan dari beberapa tokoh ulama tabi'in, di antaranya Abul Aliyah, Tawus, Muhammad bin Sirin, Ad-Dhahhak, Ar-Rabi' bin Anas, dan beberapa tokoh ulama tabi'in yang lain. Nama-nama ini banyak disebutkan oleh Al-Imam Ibn Katsir kerana mereka adalah tokoh-tokoh besar pada generasi tabi'in, murid-murid kepada para sahabat Nabi SAW. Sebahagian besar dari mereka berjumpa dengan puluhan, bahkan ratusan sahabat Nabi SAW, sehingga luas warisan ilmu yang ada pada mereka, sehingga Al-Imam Ibn Katsir sangat memberikan nilai besar pada riwayat-riwayat dari tokoh-tokoh ulama ini. Mereka mengatakan bahawa maksud dari la yashhaduna zur, tidak menyaksikan kedustaan, adalah tidak menyaksikan perayaan orang-orang kafir, tidak menyaksikan perayaan orang-orang musyrik. Tidak hadir dalam perayaan orang-orang kafir, tidak hadir dalam perayaan orang-orang musyrik. Kenapa? Sebab bagi kita, lakum dinukum waliyadin. Orang Yahudi nak merayakan hari Hanukah ke, Yom Kippur ke, ikut terpulang kepada mereka, lakum dinukum waliyadin. Silahkan, bagi kamu agama kamu, buat apa yang kamu suka. Itu prinsip kita di dalam ibadah kita, di dalam keimanan kita. Biarkan orang lain melakukan apa yang menjadi perayaan bagi mereka, berikan di tempat mereka kebebasan untuk melakukan perkara-perkara itu. Orang-orang Kristian nak meraihkan Christmas ke, nak meraihkan apa, lakum dinukum waliyadin. Jangan pula kita, orang Islam, ikut merayakan perkara-perkara tersebut. Kenapa? Mengikut kepada banyak tokoh-tokoh tabi'in yang disebutkan oleh Imam Ibn Katsir. Maksud dari walladzina la yashhaduna zur, orang-orang yang tidak menyaksikan kedustaan. Maksudnya adalah tidak menghadiri, tidak menyaksikan perayaan-perayaan orang-orang musyrik ataupun orang-orang kafir. Dan riwayat ini sebenarnya juga diriwayatkan dari beberapa sahabat Nabi SAW. Perayaan kaum musyrikin, kerana prinsip utama kita adalah lakum dinukum waliyadin. Maksud dari yashhadun adalah hadir, menyaksikan dan ikut serta di dalam perayaan tersebut. Adapun kita melihat dari jauh apa yang orang itu buat, tak jadi soal, tak jadi masalah. Melihat sesuatu yang dilakukan oleh orang lain tanpa kita ikut serta dalam perayaan tersebut,
tanpa kita mengambil bahagian dalam perayaan tersebut, tanpa kita berseronok dengan perayaan yang bukan menjadi bahagian dari agama kita yang justru sudah nyata bahwa ia adalah bahagian dari agama orang lain, ikut dalam perayaan agama orang lain, ia bukan bentuk toleran, tapi itu menyertai sesuatu yang menjadi bahagian dari agama lain yang sudah tentu bukan bahagian dari agama kita. Ini makna yang keempat yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Makna yang kelima diriwayatkan dari Amr bin Qais berkata, ia adalah majlis-majlis maksiat dan keburukan. Majlis maksiat dan keburukan. Majlis untuk melakukan dosa. Majlis untuk melakukan dosa. Selain dari apa yang tadi disebutkan, majlis hiburan, nyanyian yang di dalamnya terdapat maksiat dan dosa, ini adalah majlis-majlis yang memang diadakan majlis tersebut untuk melakukan dosa, sebab majlis pelancaran arak misalnya, majlis nak meraihkan orang yang menang dalam judi misalnya, apa-apa majlis yang tujuan utamanya adalah maksiat dan untuk meraihkan satu dosa, satu keburukan. Makna yang keenam yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan maksud ayat ini adalah apa yang diriwayatkan oleh Imam Malik bin Anas rahimahullah daripada guru beliau yaitu Al-Imam Az-Zuhri, bahwa maksudnya adalah majlis minum arak. Majlis minum arak. Kita tidak patut hadir dan tidak patut berkeinginan untuk duduk di dalam majlis yang dihidangkan padanya arak, meskipun kita tak minum. Hadir dalam majlis yang dihidangkan dan diedarkan di dalam majlis tersebut arak, kita tidak patut hadir dalam majlis tersebut, duduk di meja itu. Dalam hadis yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir di sini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, fala yajlis ala ma'idatin yudaru 'alaiha al-khamr." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, jangan dia duduk di meja ataupun tempat hidangan yang ada arak diedar di atasnya. Di atas meja tersebut, orang lain minum arak, kita duduk seronok di situ, tak boleh. Atau memang kedai arak, kita datang untuk duduk bersama dengan kawan-kawan kita bukan Islam, duduk di situ, rasa seronok. Kita sembang-sembang di dalamnya, itu adalah perkara yang kata Rasulullah SAW, jika betul kita beriman kepada Allah dan hari akhir, jangan duduk di situ. Mereka terpaksa dengan keadaan darurat. Jika kita pergi ke satu tempat di mana kita tak jumpa orang menjual makanan yang halal, melainkan satu kedai juga dihidangkan di sana arak, maka kedai tersebut bukan kedai orang Islam, kita boleh pergi ke kedai itu untuk membeli sesuatu yang halal dan tak payahlah kita duduk sekali dengan orang-orang yang tengah menjamu selera minum arak di tempat itu. Boleh kita beli dan pergi ke tempat yang lain. Dan makna yang ketujuh yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir adalah kesaksian palsu, yaitu membuat kesaksian palsu, kesaksian dusta dengan sengaja terhadap orang lain. Orang tidak bersalah, kemudian kita diangkat menjadi saksi di mahkamah dan membuat kesaksian bahwa betul saya menyaksikan bahwa dia bersalah. Membuat kesaksian palsu adalah dosa yang sangat besar. Membuat kesaksian palsu adalah dosa yang sangat besar. Bahkan Rasulullah SAW sebutkan perkara itu selepas Rasulullah SAW menyebutkan tentang dua dosa besar yang lain. Dosa besar yang pertama yang Rasulullah sebutkan, seperti dalam nota yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan, saya tak kongsikan di dalam slide ini, tapi ianya ada pada muka surat yang ke-72, hadis yang saya kongsikan pada tuan-tuan dan puan-puan, ia yang berwarna merah, hadis berwarna merah, yang berwarna biru adalah teks ayat Al-Quran yang tengah kita bahas, teks Al-Quran yang berwarna hijau adalah ayat dari surah lain yang berkaitan dengan tajuk yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Yang berwarna merah adalah hadis riwayat dari Nabi SAW
Yang warna hitam adalah kata-kata yang dihimpunkan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Itu cara tuan-tuan dan puan-puan membaca nota yang saya kongsikan. Warna biru teks ayat Al-Qur'an yang tengah kita kupas. Warna hijau ayat-ayat dari surah lain yang berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas. Warna merah riwayat hadis dari Nabi SAW. Warna hitam adalah kata-kata yang disimpulkan ataupun ditulis oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Dan kemudian di dalam akhir ayat yang ke-72 ini Allah berfirman, "Wa idza marru bil lagwi marru kirama." Terjemahannya mengikut kepada terjemahannya, dan apabila mereka bertembung dengan sesuatu yang sia-sia, mereka melaluinya dengan penuh kemuliaan. Di sini terjemahannya saya tukar, tidak sama seperti terjemahan apa yang disebutkan oleh Abdullah Basami. Perkataan kiram bermaksud mulia, orang-orang yang mulia. Artinya, maksud dari ayat ini adalah apabila mereka terpaksa atau tanpa sengaja melintasi tempat-tempat atau melintasi kawasan-kawasan yang padanya ada perayaan orang musyrik, atau ada padanya perbuatan dosa, atau ada padanya maksiat, atau ada padanya apa-apa perkara yang tadi kita sebutkan 1 hingga 7, maka mereka akan melalui jalan tersebut dengan kemuliaan. Apa maksud dengan kemuliaan? Dengan tidak mengotori diri mereka dengan dosa. Meskipun mereka terpaksa melintasi satu kawasan yang orang tengah buat dosa di kawasan tersebut, maka mereka tidak mengotori diri mereka dengan perbuatan dosa. Artinya tetap berpegangan kepada prinsip, tidak ikut. Ada laluan orang tengah buat dosa, dia pun ikut buat dosa. Orang Islam mesti berpegang kepada prinsip keimanan. Imam Ibnu Katsir mengatakan yaitu tidak menghadirinya, dan apabila mereka kebetulan melintasi tempat tersebut, mereka melaluinya tanpa mengotori diri mereka dengan perbuatan-perbuatan buruk itu, tanpa mengotori diri mereka dengan perbuatan-perbuatan dosa itu. Meskipun terpaksa melintas orang tengah melakukan maksiat, dia tidak duduk untuk melakukan maksiat. Meskipun terpaksa melintasi orang-orang yang tengah minum arak, dia tidak duduk di situ untuk bersama-sama minum arak. Ayat 73 Allah berfirman, "Walladzina idza dzukiru biayati rabbihim lam yakhirru 'alaiha summan wa 'umyana." Dan juga mereka yang diridhai Allah itu, hamba-hamba Ar-Rahman itu adalah orang yang apabila diberi peringatan dengan ayat-ayat Allah, ayat-ayat keterangan Tuhan mereka, tidaklah mereka tunduk mendengarnya secara orang yang pekak dan buta. Mereka tidak tunduk sebagaimana tunduknya orang yang pekak dan buta, tapi mereka tunduk kerana khusyuk. Orang yang beriman akan tunduk kerana takut kepada Allah, bukan tunduk kerana tidak suka mendengar ayat Allah, bukan tunduk kerana tidak mahu melihat majlis ilmu ataupun majlis dibacakan padanya ayat-ayat Allah. Imam Ibnu Katsir mengatakan ini juga bahagian dari sifat orang-orang yang beriman, sebagaimana yang disebutkan di dalam ayat lain, itu surah Al-Anfal ayat yang kedua. Allah berfirman, "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun." Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu ialah mereka yang apabila disebut nama Allah, gementarlah hati mereka, dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayatnya, ayat-ayat Allah, akan bertambah iman, dan kepada Tuhan mereka jualah, mereka berserah. Ayat ini sama seperti ayat yang kita tengah baca, menjelaskan tentang keadaan orang yang beriman. Keadaan orang yang tidak beriman, mereka tunduk tapi bukan kerana khusyuk mendengar. Mereka tunduk sebab nak tutup telinga, tak mahu mendengar ayat-ayat Allah. Sedangkan orang-orang yang beriman, sudah tentu keadaan mereka berbeza.
Orang-orang yang kafir disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir apabila mendengar kalam Allah, firman Allah, ayat-ayat Al-Quran, keterangan-keterangan dari Rasulullah, tidak memberi kesan padanya dan tidak menghentikannya dari keburukan yang dia berada, tetapi terus-menerus dalam kekufuran, kedurhakaan, kejahilan, dan kesesatannya. Lam yakhiru 'alaiha summa wa umyana. Tidaklah mereka tunduk mendengarnya secara orang-orang yang peka dan buta. Maknanya orang-orang yang beriman patutnya tunduk kerana mendengar, bukan kerana peka. Tunduk kerana mahu mengambil ilmu dan pengajaran, bukan tunduk kerana buta hati mereka. Mujahid berkata, mereka tidak mendengar, tidak melihat dan tidak memahami apa-apa. Al-Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala beliau mengatakan, berapa ramai orang yang membacanya tetapi jatuh padanya sebagai orang yang tuli dan buta. Itulah keadaan orang-orang yang tidak beriman, membaca ayat-ayat Allah tapi jatuh pada keadaan tuli dan buta. Ayat yang ke-74, bahagian permulaannya adalah doa yang cantik untuk kita amalkan, doa yang cantik untuk kita baca, di mana di sini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa orang yang beriman, hamba-hamba Ar-Rahman, ibadur Rahman, mereka akan sentiasa berdoa dengan mengucapkan, Allah berfirman, "Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Walladzina, dan mereka juga adalah orang-orang yang yaquluna, berkata atau berdoa dengan berkata, Rabbana, wahai Tuhan kami, hablana, berikanlah kepada kami, min azwajina, dari istri-istri kami, wa dzurriyyatina, dan juga zuriat keturunan kami, qurrata a'yun, penyejuk mata, atau perkara-perkara yang menyukakan hati melihatnya. Perkataan qurra berasal dari perkataan qarar yang bermaksud tetap. Artinya qurrata a'yun boleh bermaksud apa yang boleh menetapkan pandangan kami, atau apa yang boleh menyejukkan mata kami ketika kami memandangnya. Juga berasal dari perkataan yang bermaksud sejuk. Berkaitan dengan maksud dari doa ini, Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, maksudnya adalah mereka memohon kepada Allah supaya dari tulang belakang dan keturunan mereka, dari zuriat mereka, ada orang yang taat kepada Allah, menyembah Allah sahaja tanpa menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Kita meminta kepada Allah agar keturunan kita hanya menyembah Allah, taat kepada Allah, tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Al-Imam Ibnu Katsir kemudian menyebutkan kepada kita beberapa riwayat dari generasi tabi'in untuk menegaskan kepada kita makna yang terkandung di dalam doa ini. Yang pertama, dari sahabat Nabi SAW berkata, ia bermaksud orang yang melakukan ketaatan sehingga mereka merasa tenang dengan mereka di dunia dan di akhirat. Artinya, sahabat Nabi mengatakan, maksud dari doa agar kita meminta kepada Allah diberikan pasangan dan zuriat yang boleh menenangkan pandangan atau menyejukkan pandangan adalah memberikan kepada kita pasangan dan zuriat yang melakukan ketaatan sehingga mereka merasa tenang, sehingga kita boleh merasa tenang dengan zuriat kita, dengan pasangan kita di dunia dan di akhirat. Al-Hasan Al-Basri mengatakan, Allah memperlihatkan kepada hambanya yang beriman, yang Islam, dari istrinya, dari saudaranya, dari kerabatnya, dari zuriatnya, ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang membuat hati orang yang beriman tenang, itu yang membuat pandangan mata kita menjadi sejuk. Ketika menyaksikan ahli keluarga kita, kaum kerabat kita, zuriat kita melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentu tuan-tuan dan puan-puan dah merasakan itu. Ketika tengok anak tengah solat, bagaimana ketenangan hati yang ada pada kita. Ketika melihat anak kita tengah membaca Al-Quran,
ketika kita mendengar anak kita sudah hafal satu surah baharu dalam Al-Quran, tengok mata kita tenang, mata kita sejuk. Itu yang disebutkan oleh Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Ibnu Juraij mengatakan bahwa mereka, itu zuriat kita, pasangan kita, menyembahmu ya Allah, beribadah kepadamu ya Allah, dan tidak membawa kepada kita dosa. Tidak menyebabkan kita melakukan dosa. Tidak menyebabkan kita dan tidak membawa kita kepada dosa. Dan yang terakhir, pada bahagian akhir dari ayat yang ke-74 ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Waj'alna lil muttaqina imama." Dan jadikanlah kami imam, pemimpin, ikutan bagi orang-orang yang mahu bertakwa. Ibnu Abbas, Al-Hasan, Qatadah, As-Suddi, Al-Rabi bin Anas, mereka Ibnu Abbas sahabat Nabi, dan selain dari sahabat Nabi yang disebutkan di sini adalah semua adalah tokoh-tokoh tabi'in, murid-murid kepada para sahabat Nabi SAW, bahwa maksud dari kita memohon kepada Allah agar kita dijadikan pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa adalah agar kita dijadikan sebagai pemimpin yang dijadikan teladan dalam kebaikan. Bukan semata-mata pemimpin dalam satu negara, satu kerajaan, satu syarikat, satu institusi, satu parti ke satu apa. Bukan pemimpin itu yang tengah disebutkan di dalam ayat ini. Tapi pemimpin maksudnya orang yang boleh memimpin dalam kebaikan, memberikan contoh teladan pada kebaikan. Meskipun posisi kita dalam masyarakat tidak ditunjuk sebagai pemimpin, tapi kebaikan yang kita buat, orang memandangnya, dan ada orang yang mengikuti kebaikan yang kita buat, itu maksud dari pemimpin di dalam ayat ini. Bukan sahaja kita berada di posisi tertinggi ketika kita dipandang rendah oleh orang lain, tapi kebaikan yang kita buat ditiru dan diikuti oleh orang lain. Itulah maksud dari orang yang memimpin menjadi teladan dalam kebaikan. Sebagian ulama yang lain berkata bahwa yang dimaksud di dalam ayat ini adalah pemimpin yang mendapatkan petunjuk dan menyeru kepada kebaikan. Maka mereka suka agar ibadah mereka terhubung dengan ibadah anak-anak dan zuriat mereka, agar petunjuk mereka boleh lebih memberikan manfaat kepada orang lain. Mereka artinya mengikut kepada pandangan yang kedua ini, pemimpin yang dimaksud adalah betul-betul ada orang yang di bawah kepemimpinan dia, sehingga kebaikan yang dia lakukan boleh memberikan manfaat kepada orang lain. Pada dua makna tadi, tetap ia adalah perkara yang baik. Sama ada kita tidak ditunjuk sebagai pemimpin di dunia, tapi kebaikan yang kita buat diikuti oleh banyak orang. Atau kita memang memimpin dan kepemimpinan kita boleh membuat kita menyebarkan petunjuk, menyeru kepada kebaikan, dan zuriat kita pun boleh sambungkan kebaikan yang kita lakukan dan boleh memberikan lebih manfaat kepada orang lain. Terakhir, Imam Ibnu Katsir kongsikan kepada kita bahwa jika kita boleh memberikan manfaat kepada orang lain dari kebaikan yang kita lakukan, maka itu adalah keutamaan yang sangat besar, di mana kebaikan kita boleh terus berkekalan, sebagaimana yang disebutkan oleh Nabi SAW pada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Abu Hurairah. Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, apabila anak Adam meninggal dunia, terputuslah amalannya kecuali 3 perkara. Anak saleh yang mendoakannya, ilmu yang bermanfaat selepasnya, atau sedekah jariah. Di mana dengan perkara-perkara ini, kebaikan bukan sahaja terhenti dengan kematian kita, tapi ia akan terus berkekalan menjadi amal kebaikan kita yang tidak terputus. Wallahu ta'ala a'la wa alam, dan diantara apa yang disebutkan di dalam hadis ini adalah zuriat yang saleh. Apabila kita memiliki anak yang saleh yang mendoakan kita, maka apa yang didoakan oleh anak tersebut akan ditulis oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai amalan kita yang tidak terputus. Meskipun kita telah mati, meskipun kita telah tiada, jika ada anak saleh yang mendoakan kita,
maka ia akan tetap ditulis sebagai amalan si mati yang tidak terputus. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ada banyak pengajaran yang telah kita pelajari tadi, diantaranya adalah menjauhkan diri kita daripada tempat-tempat yang melibatkan perbuatan-perbuatan yang dilarang, dosa-dosa, maksiat, kedustaan, syirik, menyekutukan Allah, dan penyembahan kepada Tuhan-Tuhan yang palsu. Kemudian yang kedua, dalam ayat ini mengajarkan kita untuk mendidik agar keluarga sentiasa taat, ibadah dengan baik, dan menjauhkan diri kita semua dari dosa, agar kita boleh berkekalan pada kebaikan. Sebab susah untuk kita berkekalan pada kebaikan jika kita seorang diri. Perlu ada persekitaran yang membantu kita untuk melakukan kebaikan. Dan yang ketiga adalah menjadi pemimpin yang dijadikan teladan dalam kebaikan, menyeru kepada kebaikan, dan memastikan perbuatan yang kita lakukan boleh memberikan faedah dan manfaat kepada orang lain. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Dan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, ada beberapa soalan. Ada soalan dari Puan Huzaimah berkaitan dengan solat sunat 2 rakaat. Sekiranya saya solat sunat 2 rakaat, tetapi saya terlupa dan telah bangun berdiri untuk memulakan rakaat lain yang baru. Rakaat lain. Baru saya sadar saya telah terlebih rakaat. Bagaimana saya hendak menyelesaikan solat saya? Contohnya kita nak solat tahiyatul masjid. Solat tahiyatul masjid misalnya 2 rakaat. Selepas rakaat yang kedua kita bangkit berdiri. Maka itu dinamakan sebagai sahwi. Artinya kita terlupa. Jika keadaannya seperti itu, maka kita boleh segera duduk. Jika kita segera duduk, kemudian habiskan bacaan tahiyat akhir. Jika tadi belum lagi habis bacaan tahiyat akhir, maka bacalah tahiyat akhir sehingga habis, selawat ke atas Nabi SAW. Kemudian sebelum salam sujud sahwi 2 kali. Jika solat yang kita akan tunaikan adalah solat yang boleh dilakukan berbilang-bilang rakaat, seperti solat malam ataupun solat duha, maka ketika kita bangkit berdiri, boleh kita niatkan untuk tambah rakaat. Itu jika solatnya adalah solat yang boleh berbilang rakaat. Adapun 2 rakaat solat sebelum subuh misalnya, 2 rakaat solat sebelum subuh misalnya, kita dah berniat untuk solat 2 rakaat, maka jika tertambah rakaat, apa yang perlu kita lakukan? Segera duduk. Habiskan bacaan tahiyat akhir, kemudian sujud 2 kali, sujud sahwi, baru kemudian kita salam. Itu jawaban ke atas soalan yang pertama. Soalan yang kedua, soalan dari Puan Aida. Kalau saya was-was solat saya boleh buat semula solat daripada saya melakukan sujud sahwi. Tak boleh. Tak boleh kita batalkan solat hanya kerana was-was. Tak boleh kita batalkan solat hanya kerana was-was, dan tak boleh kita mengulang solat fardu. Kerana solat fardu sehari semalam hanya 5 waktu. Jika kita tambahkan solat fardu, maka kita telah melakukan kesalahan. Artinya kita solat fardu zuhur misalnya. Kemudian lepas salam kita rasa bahwa banyak was-was. Betul ke tak tadi solat zuhur saya? Maka jika rasa tak betul, patutnya kita sujud sahwi. Tidak boleh kita salam kemudian, tak apalah, ulang lagi solat zuhur. Allah hanya perintahkan kepada kita untuk solat sehari semalam 5 waktu. Jangan kita tambahkan bilangan solat fardu kita. Itu nasihat yang berkaitan dengan soalan ini. Soalan yang ketiga, ada soalan berkaitan dengan Rasulullah SAW solat mengikut kepada apa yang diajarkan oleh malaikat. Ya, Jibril diperintahkan oleh Allah untuk mengajarkan kepada Rasulullah SAW tata cara untuk solat. Kemudian soalannya,
Kenapa kita ruku, kenapa kita sujud, dan sebagainya. Adakah penjelasannya? Tentu ada penjelasan berkaitan dengan semua itu, dan semua perincian tersebut kita telah perincikan di dalam kursus solat kita. Kenapa kita berdiri di dalam solat, kenapa kita ruku, kenapa kita sujud. Semua ada ayat-ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan, yang memberikan kepada kita pengajaran kenapa kita melakukan perbuatan-perbuatan itu. Di antara contoh ringkas yang telah kita bahas adalah kenapa kita berdiri dalam solat. Di antara pengajarannya adalah kita berlatih berdiri di hadapan Allah, agar senang nanti berdiri di hadapan Allah ketika kita berada di padang mahsyar, ketika dihisab oleh Allah. Kenapa kita tunduk ruku kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Agar kita tunduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di luar solat. Kita berlatih untuk tunduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa kita sujud? Di antara pengajaran yang pernah kita pelajari adalah sujud adalah keadaan yang paling hampir antara kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, keadaan yang paling menyeronokkan di dalam solat kita. Dan tentunya semua pergerakan-pergerakan, bacaan-bacaan dan dalam solat kita kupas secara terperinci dalam kursus solat. Tuan-tuan dan puan-puan yang telah ikut dalam kursus tersebut sudah tentu telah pun menulis nota berkaitan dengan perkara-perkara tersebut. Jika tuan tak lagi ikut, maka insya Allah mungkin awal tahun nanti ada batch yang baru untuk kursus solat tersebut. Dan yang terakhir, jika kita membaca Al-Fatihah atau surah dalam solat, lalu kita bersin ataupun menguap, adakah kita kena ulang apa yang kita baca? Kita hanya perlu mengulangnya jika bacaan kita rusak atau terputus. Contohnya kita tengah baca ihdinas sirata, bersin ke apa? Maka kita hanya ulang pada ayat tersebut sahaja, tidak perlu mengulang dari permulaan surah, untuk kita memastikan kita membaca ayat tersebut dengan tepat, untuk kita menyempurnakan rukun jika itu adalah surah Al-Fatihah. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Itu saya rasa soalan yang saya sebutkan. Maaf, ada soalan yang lain. Ada soalan berkaitan dengan membaca. Di sini membaca Yasin untuk orang yang sakit. Saya bukan tengah membahas membaca Yasin untuk orang yang sakit. Yang saya bahas hari itu membaca Yasin ke atas orang yang ihtidhar, orang yang hampir meninggal dunia. Maka ada soalannya, adakah dibaca sendiri-sendiri ataupun ramai-ramai serentak? Membaca Al-Quran dan berzikir lebih utama kita lakukan sendiri-sendiri. Membaca Yasin lebih cantik, lebih mulia, lebih utama kita baca sendiri-sendiri. Kecuali yang pertama, kita masih belajar, perlu bimbingan dari orang lain, maka kita boleh membaca bersama. Tujuannya agar kita lancar bacaan, tujuannya mungkin untuk memudah kita menghafal, maka cantik jika kita membaca bersama. Bila masa? Sebab kita tak lagi pandai membaca. Kemudian yang kedua adalah untuk kita membantu kita istiqamah. Untuk membantu kita istiqamah. Contohnya, kita duduk bersama dengan ahli keluarga, membaca surah-surah tertentu setiap hari ke, tujuannya adalah agar kita istiqamah. Jika kita dah istiqamah, kita boleh kawal diri kita sendiri untuk membaca Al-Quran dengan betul, dengan baik, maka membaca Al-Quran sendiri-sendiri lebih utama dibandingkan dengan membaca beramai-ramai. Membaca beramai-ramai ibadah yang juga baik pada keadaan-keadaan tertentu, seperti contohnya adalah apa yang tadi kita sebutkan, ketika kita mahu belajar, kita mahu menghafal, baca bersama memudahkan kita dan membantu kita untuk mendapatkan hasil yang lebih baik. Dan yang kedua adalah ketika kita tengah belajar untuk istiqamah. Jika baca sendiri, malas. Baca bersama dengan ahli keluarga, kita lebih bersemangat, itu cantik. Itu amalan, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyukai orang-orang yang melakukan amal ibadah dalam kumpulan. Wallahu Ta'ala a'la wa alam. Ini yang boleh saya kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Semoga ada manfaat, ada kebaikan,
Ada, jika ada apa-apa soalan, ada soalan yang lain, ada. Oke, ada dalam chat room, ada beberapa soalan. Oke, soalan yang pertama, di masa sekarang kebanyakan shopping center ada lampu-lampu perayaan. Orang bukan Islam, betul? Kita pergi ke mall tak apa, itu kita nak pergi bukan nak beraya, kita pergi ke shopping center bukan nak beraya, kita nak beli apa yang menjadi hajat kita, kita nak bawa ahli keluarga kita mungkin untuk beli belah, tak ada isu. Maka yang tadi kita sebutkan, wa idza marru bil lagwi marru kirama. Kita melintasi tempat itu tanpa kita mengotori diri kita dengan perayaan orang bukan Islam. Uh, Tanpa perlu kita berseronok, jom tangkap gambar, tak perlulah, tak perlulah. Dia bukan bermaksud kita melakukan syirik dengan tangkap gambar pada perayaan orang bukan Islam, tapi berseronok dengan perayaan orang yang bukan Islam itu bukan menjadi sifat ibadur rahman yang disebutkan di dalam ayat ini mengikut kepada perincian tafsir yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir tadi. Kemudian soalan yang kedua ulang dari soalan yang pertama. Ke soalan yang ketiga, adakah boleh mengikuti pelayaran ke satu destinasi tapi dalam kapal itu ada kasino, ada aktiviti mungkar. Jika tujuan kita adalah untuk pergi ke destinasi, bukan tujuan kita pergi ke kasino, judi, dan buat perkara yang mungkar, maka perkara yang sama adalah ketika kita naik kapal terbang yang bukan milik syarikat umat Islam, maka akan ada dihidangkan arak di situ, orang tepi kita pun bukan orang Islam, dia tak kisah kita Islam ke bukan, dia akan minum arak di dalam kapal terbang, maka perkara tersebut bukan tujuan kita untuk minum arak. Bukan tujuan kita untuk melakukan maksiat itu. Kita terpaksa, kita terdesak, maka kita sibukkan diri kita dengan perkara-perkara lain yang baik, kita sibukkan diri kita dengan perkara-perkara yang bermanfaat. Dan kebanyakan tempat-tempat kemanapun kita pergi, mesti akan ada orang yang buat dosa, mesti akan ada orang yang berbuat maksiat. Sifat ibadur rahman, jika berada dalam situasi seperti itu, dalam tempat-tempat seperti itu, mereka tidak kotori diri mereka dengan dosa dan maksiat. Mereka akan melintas maru alai apa namanya? Wa idza marru bil lagwi marru kirama. Mereka akan marru kirama. Mereka akan melintas dalam keadaan mulia. Mereka akan melintas dalam keadaan mereka tidak jatuh dalam perbuatan dosa-dosa itu. Dan yang terakhir, apakah doa dan pahala amalan yang dilakukan oleh anak angkat akan disampaikan kepada ibu bapa angkatnya? Ini perlu kita bezakan antara doa yang akan ditulis sebagai amalan si mati dengan doa yang kebaikannya boleh sampai kepada si mati. Dua perkara yang berbeza, tuan-tuan dan puan-puan. Doa yang dilakukan oleh anak kandung di mana akan ditulis oleh Allah sebagai amalan si mati. Meskipun si mati sudah tidak boleh buat amalan lagi. Tapi kerana anak kandungnya mendoakan, maka dia boleh ditulis sebagai amalan si mati. Adapun anak angkat, ataupun jiran ke, ataupun sahabat ke, ataupun orang lain, maka doa mereka semua boleh Allah kabulkan untuk si mati. Kebaikan dari doa tersebut boleh sampai kepada si mati. Maka itu dua perkara yang berbeza. Antara doa anak tersebut ditulis sebagai amalan si mati, itu yang ada di dalam hadis, dengan doa dan kebaikan dari seseorang akan sampai kepada si mati seperti doa saya, doa tuan, doa puan kepada orang lain yang bukan ibu bapa kita. Allah boleh kabulkan doa tersebut dan kebaikan dari doa kita boleh Allah sampaikan kepada si mati. Kita berdoa, ya Allah berikanlah dia ampunan. Maka Allah boleh memberikan ampunan kepadanya kerana doa kita. Tapi perlu kita ingat di sini bahwa jika ibu angkat mengajarkan kebaikan kepada anak, maka kebaikan itu bahagian dari ilmu yang bermanfaat yang juga disebutkan di dalam hadis tadi. Sehingga doa anak angkat tersebut, mereka pandai berdoa sebab puan yang ajarkan dia sejak kecil untuk berdoa. Maka puan mendapatkan pahala ilmu yang bermanfaat.
puan memberikan nafkah kepada anak tersebut sehingga anak tersebut boleh menjadi orang yang bermanfaat. Maka apa yang puan berikan kepada anak tersebut adalah sedekah, sedekah jariah yang pahalanya akan terus mengalir. Maknanya jalan kebaikan dalam hadis tersebut bukan satu, bukan doa sahaja, tapi banyak jalan. Maknanya anak angkat boleh mengekalkan pahala si mati dari jalan-jalan yang berbeza dengan apa yang disebutkan di dalam keadaan anak kandung. Itu yang tadi disebutkan oleh, makanya Al-Imam Ibnu Katsir kaitkan antara doa, antara hadis tersebut dengan ayat Al-Quran yang kita berdoa mengatakan kepada Allah, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ayat itu dikaitkan dengan hadis tadi, maka maksud dari anak adalah anak kandung. Sedangkan anak tiri, kebaikannya ada pada nafkah yang kita berikan kepadanya, boleh dikira sebagai sedekah jariah. Ilmu dan kebaikan yang kita ajarkan kepadanya, boleh dikira sebagai ilmu yang bermanfaat. Tak akan rugi kebaikan yang kita lakukan kepada orang lain. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini yang boleh saya kongsikan pada tuan-tuan dan puan-puan. Ada lagi siapa yang ada soalan? Okey, tak ada. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Waalaikumsalam Terima kasih, warahmatullahi Tuan. wabarakatuh, Ustaz. Masih Terima kasih syukran. Ustaz. Syukran Alhamdulillah. jazakumullah khairan. Wa iyyakum. Terima kasih Ustaz.